Peruntukan sebanyak 500 juta ringgit daripada Kementerian Kesihatan KKM akan digunakan untuk membina sebuah bangunan tambahan di Hospital Segamat Johor. Bangunan tambahan itu akan berfungsi sebagai ruang kecemasan dan trauma serta bilik pembedahan. Menteri Besar Johor, Dato' Osman Sapian berkata, ia sebahagian daripada perkara yang terkandung dalam draft rancangan tempatan daerah RTD Segamat bagi tahun 2030. Pelbagai kelengkapan dan kemudahan akan disediakan di bangunan tambahan berkenaan bagi menjamin keselesaan pesakit khususnya warga Segamat. Saya mengharapkan agar draft RTD ini dapat mengubah landscape pembangunan di daerah Segamat ini agar lebih terancang dan dapat memenuhi keperluan rakyat untuk mengecapi hasil ekonomi yang dijana dan menjadi pemangkin ke arah kesejahteraan hidup rakyat. Beliau berucap demikian ketika merasmikan program publicity dan penyertaan awam draft RTD Segamat 2030 penggantian di Segamat Johor. Projek pembinaan hospital masih berjalan namun agak perlahan dan pihaknya sedang berusaha menyelesaikan beberapa isu. Buat masa ini, Hospital Segamat membekalkan 18 kepakaran dan pembinaannya dilakukan secara berperingkat dijangka siap sepenuhnya dalam tempoh 2 tahun.